Nampaknya tidak ada. Oke, baik. Sementara itu, seperti yang saya beritahu. Alright? Oke. Kita boleh mulakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita mulakan dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Taib amin semua sekali. Okey, taib amin semua sekali supaya pembelajaran kita berlangsung dengan lancar. Alright, alhamdulillah semua telah pun mengaminkan doa kita yang kita bacakan tadi. Right. So hari ini kita akan belajar tentang algebra ayat matematik. Okey, algebra ayat matematik. Baik, bagi mereka yang baru join, sekali lagi saya maklumkan anda boleh dapatkan yang pertama bahan 111 soalan. Okey, bahan ini anda boleh download, anda boleh print kalau nak print. Tapi sebenarnya kita akan bincang secara langsung dan kita akan buat 111 soalan dalam siri-siri kita. Dan hari ini merupakan siri yang keempat ataupun part 4 dan kita akan buat soalan nombor 77 sehingga 82. 77 sehingga 82. Alright, sebentar lagi kita mulakan. Baik, itu yang pertama. Bahan. Yang kedua. Bagi mereka yang baru join dan juga mereka yang telah pun lama join, okey. Okey, pastikan anda menonton YouTube yang kita telah pun rakamkan, kita dah pun muat naik part 1, part 2, part 3, okey. Takat semalam kita dah ada 3 rakaman YouTube apa yang berlaku sepanjang tajuk asas matematik ini dan petang nanti insyaAllah anda akan menerima video yang kita tengah buat sekarang. Okey, video kita tengah buat sekarang. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, okey, pastikan anda join grup Telegram. Okey, join grup Telegram. Kalau perasan di sebelah semasa kita mulakan tadi, okey, sebelum munculnya suara saya, sebelum munculnya wajah saya, ada pengumuman. Okey, pengumuman penting di sebelah kiri. Ada yang tak dapat? Okey, tak apa. Saya tunjuk sekali lagi supaya setiap orang yang ada kat sini tidak ketinggalan. Ini adalah grup Telegram untuk mereka yang baru nak join ataupun belum lagi join dalam grup Telegram. Grup Telegram ni ialah grup 100% lulus. Okey, saya sharekan grup apa bukan grup Telegram. Saya sharekan link untuk dapatkan Telegram tersebut, macam mana nak join. Okey. Baik, ini saya share dahulu. Okey. Sebentar. Loading rasanya. Alright, okey. Rasanya anda belum nampak lagi. Sebentar. Dia masih bulat-bulat. Pusing sekejap. Okey. Alright, okey. So, saya kira anda dah pun nampak. Okey. So, bahagian sila ambil perhatian tu. Nombor 5. Okey, nombor 5. Adakah anda nampak dengan jelas nombor 5? Anda adalah disarankan, nombor 5 ya, sila ambil perhatian tu, sebelah kiri, anda adalah disarankan untuk menyertai Telegram agar segala maklumat terkini serta bahan pelajaran dapat dikongsi terus dengan anda. Type bit.ly/lulusatmat, lulusatmat, satu perkataan, L huruf besar, K huruf besar dan M huruf besar. Walaupun anda tak ambil atmat, okey, anda mengambil form 3 je, ambil matematik, join saja. Okey, join saja. Tidak ada masalah sebab kita belajar tentang asas matematik. Emma yang ambil admat pun, asas matematik pun ada yang belum kuat. Jadi, itulah antara sebab kenapa kita buat kelas ini untuk membantu mereka mempertingkatkan penguasaan asas matematik. Alright, so saya kira semua dah dapat. Okey, baik kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Alright, okey, saya kira kita terus saja pergi ke bahagian soalan. Okey, bahagian soalan.
Baik, bagi yang baru join, selamat datang. Saya ucapkan, okay, pastikan anda dah ada soalan. Kalau tak ada soalan, tak apa. Mungkin sebab belum lagi download dan sebagainya, saya akan tunjuk soalan pada paparan yang akan saya tunjukkan sebentar saja lagi. Okay? Alright, baik. Yang baru join, selamat datang. Okay, pastikan dua bit.ly yang perlu anda masuki. Satu ialah Telegram. Yang kedua adalah untuk memohon memasuk. Itu khas untuk yang bukan daripada sekolah menengah jelai. Anda akan dijemput masuk ke dalam Google Classroom. Kelas asas matematik bersama dengan saya. Alright, okay, baik. Kita tengok soalan yang pertama ataupun soalan nombor 77. Bagi siapa yang ada edaran, cuba lihat soalan nombor 77. Okay, saya tayangkan kepada anda. Okay, nombor 77. Alright, kita cuba selesaikan hari ini. Inilah yang soalan yang saya ingin kongsikan dengan anda berkaitan dengan ayat matematik. Okey, sebelum itu saya nak tengok. Okey, tunggu sebentar. Baik, adakah anda dapat melihat dengan jelas soalan tersebut? Jika dapat melihat dengan jelas, beri dua thumbs up. Okey, dapat lihat dengan jelas, beri dua thumbs up sekarang. Alright, okey, bagus. Okey, baik, kita mulakan. Alright, okey. Saya tak nak beri jalan kerja dulu. Saya nak anda buat dahulu. Masa yang saya berikan tu lebih kurang 1 minit saja. Okay, soalannya tulis satu persamaan linear bagi 5 ditolak daripada 3x ialah 10. Okay, cuba anda berikan jawapan anda dalam chat. Macam mana kita nak tulis dalam bentuk persamaan linear 5 ditolak daripada 3x ialah 10. Okey, cuba beri jawapan anda dalam chat sekarang. 1 minit bermula dari dah mula dah pun. Ha. Okey. Alright. Ha, ada yang telah pun memberi jawapan. Okey, saya nak tengok. Tak apa, jangan risau. Jangan risau salah ke apa ke. Itulah namanya student, nama pun pelajar. Pelajar ni, okey, dia belajar. Alright? Okey. Alright. 3x tolak 5 sama dengan 10. Okay, kita tengok lagi apa lagi jawapan yang diberikan. Alright. 3x tolak 5 sama dengan 10. 5 tolak 3x sama dengan 10. Alright. Apa? Jangan risau. Okey. Alamak, aku salah ke siapa yang salah? Jangan risau. Nama pun belajar. Alright. Okey. Masa telah pun tamat. Sebelum tu saya tengok ada yang belum memberi jawapan. Saya nak semua sekali beri jawapan. Okay, sebab apa? Saya akan berdoa siapa yang beri jawapan untuk soalan nombor 77 ni, kalau dia ambil SPM, SPM dapat A plus dalam math dan juga MM. Bagi yang ambil math 83 akan dapat yang apa? Markah yang cukup bagus. A dalam 83 bagi matematik. Alright? Okay. Baik. Jadi saya minta semua sekali memberi jawapan, okay, supaya doa tersebut lebih diberkati daripada seorang guru. Don't play Alright, okay. So alhamdulillah. Right, sekarang kita tengok. Ada dua jawapan yang saya perhatikan. Ada yang tulis 5 tolak 3x sama dengan 10. Ada juga yang tulis 3x tolak 5 sama dengan 10. Cuba kita tengok. Okey. Baik. 5 ditolak daripada 3x sama 10. Oleh sebab ada perkataan daripada. Okey. Maksudnya kita akan tulis 5 ataupun 3x dulu. Okey. Saya ulang sekali lagi soalan saya. Apabila ada perkataan daripada, kita akan tulis 5 ataupun 3x terlebih dahulu. Sila jawab soalan tersebut.
5 ke 3 ayat dulu. Kita kena tulis apa? Sebab apa? Ada perkataan daripada. Yes, betul. Jadi itulah konsep yang cukup penting apabila kita nak selesaikan soalan yang berkaitan ayat matematik seperti ini. Dan kita lihat jawapannya. Alright, kita lihat jawapannya. Jawapannya ialah, wah, cepat sangat. Okay, sekejap. Sikit. Yes, 3x tolak 5 sama 10. Bagi siapa yang betul. Okay, saya nak anda type yes 3 kali. Yang betul, type yes 3 kali. Alright, okay. Tengok bersemangat masing-masing. Okay, sebab ramai yang betul. Alright, okay. So, kita pergi ke soalan yang seterusnya. Soalan nombor 78. Okay, soalan 78. Baik, seperti biasa, kita tengok dahulu soalannya. Okay, perlu ataupun tidak kita buat dalam kerja bergantung kepada soalan. Alright, okay. Baik, soalan 78. Sini saya kira anda bolehlah beri jawapannya juga. Okey, soalannya, tulis persamaan linear bagi dua kali suatu nombor ditolak daripada 7, hasilnya ialah 14. Okey, dua kali suatu nombor ditolak daripada 7, hasilnya ialah 14. Jangan jawab dulu. Okey, saya nak beri sedikit tips macam mana kita nak menjawab soalan ini. Okey. Dua kali suatu nombor ditolak daripada 7. Okey. Baik. Masih ingat tadi soalan nombor 77. Apabila daripada, kita mesti tulis? Yes, of course. Okey. Kita dah faham dah tu. Baik. Kita mesti tulis 7 dahulu yang paling hadapan. Okey. 7. Tetapi, macam mana kita nak buat dua kali suatu nombor? Okey. Perkataan. Dua perkataan ini, suatu nombor, apabila ada soalan seperti ini, okay, anda fikirkan satu huruf yang ingin anda gantikan. Apa hurufnya? Terpulang. Tetapi saya paling suka guna huruf X. Bagi apabila ada perkataan suatu nombor. Jadi anda gunakanlah huruf X sebagai ganti untuk suatu nombor. Sebab suatu nombor ni boleh jadi apa saja nombor. Maksudnya namanya apa? Semalam kita dah belajar. Namanya ialah pemboleh ubah. Alright? Variable. Okay, bagi siapa yang ambil DLT, variable. Pemboleh ubah. Baik, sekarang saya minta anda berikan jawapan. Masa saya beri, 1 minit juga. Okay. Apakah persamaan linear bagi dua kali suatu nombor ditolak daripada 7? Hasilnya ialah 14. 1 minit bermula dari sekarang. Ada yang dah jawab. Okey, tak apa. Okay, 1 minit baru bermula. Ramai dah menjawab. Bagus. Saya amat suka mereka yang aktif sebab mereka yang aktif ini okey akan sentiasa menggerakkan fikiran dia, okey, otaknya untuk berfikir. Fikirannya pula. Otaknya untuk berfikir. Baik, semangat Azri. Saya pun dah lama tak jumpa korang semua. Tapi tak apa. Okay, so nanti ada masa nanti. Okay, memang kat sini saya perhatikan ramai menyorok mukanya dan juga dalam mute. Okay, tapi tak apa. Sebab kita ada perancangan selepas ini, iaitu kita akan buat group study. Yeah? Group study maksudnya anda akan memilih 5 ataupun 10 dan anda akan chat sesama sendiri menggunakan Google Meet, Telegram dan sebagainya. Baik, untuk anda jadikan dia sebagai group study. Okey, jadikan sebagai group study. Alright. Okey. Izri tanya, unknown user siapa? Unknown user. Okey. Siapakah nama anda? Sebab apa unknown user saya nak tahu juga. Kalau muka tak nampak. Siapakah nama anda? Unknown user. Alright. Okay. Jawablah dalam chat nanti. Anda kenalan ke apa ke lelaki ke perempuan. Pandai kau sendiri ya. Alright. Okay. Baik. Sekarang kita beralih kepada
Jawapannya, saya nak tengok. Kalau jawapan betul, tengok saja jawapan betul. Yang saya nak anda lakukan, saya nak anda beri 5 bintang. Ha, sebab betul dengan tepat. 5 bintang. Okey. Jawapannya. Teneng. Alright. Adakah jawapan anda betul? Beri 5 bintang. Saya nak tengok berapa ramai. Ingat. Apa saja respon anda dalam chat sedang dirakam. Maksudnya anda boleh tengok balik. Oh, aku ada respon hari tu. Kan best. Kan bangga sekejap. Okey. Kembang sikit kan. Alright. Tapi yang penting sekali ialah kita faham apa yang kita belajar. Saya nak tengok berapa ramai yang telah pun memberi 5 bintang kepada dirinya sendiri. Alright. Wah. Alright. Okay. So, semakin panas. Kita teruskan. Kenapa ni Zee? Orang kata 5 bintang. Oh, bintang berbintang-bintang. Kau ni pandai je ambil hati, nak ambil perhatian orang kan? Ha. Bagi siapa yang tak kenal Zee, Zee ni seorang yang paling tinggi di sekolah menengah kemasan Jelai. Okay. Siap promote kau. Kau nak bayar sikit tau. Alright. Okay. Kita beralih kepada soalan seterusnya. Soalan nombor 79. Okay. Sekejap. 79. Ini 77. Okay. Kita turun sikit. Sebab saya kena besarkan. Jadi saya kena tekan pelan-pelan sikit. Tidak ada nampak. Apa? Tak nampak. Okay, alright. Baik, itu soalannya. Tuliskan persamaan linear bagi hasil tambah 4K dan 6 ialah 26. Okay, kalau tadi saya beri 1 minit, sekarang 30 saat saja. Bermula tadi sekarang. Ini senang je. Okay, senang sahaja. Alright, saya nak tengok apa jawapannya. Cobek. Ini soalan saja nak bagi panas-panas ya. Ni dah pun dah panas ni. Alright. Okay. Baru 6 orang, 7 orang. Cepat. Kita ada 20 orang lagi ni. Come on. Saya nak semua menjawab. Okay. Anda perlu aktif dalam grup ini supaya anda dapat belajar dengan cepat. Baik. Ada 3 perkara untuk memastikan seorang pelajar tersebut aktif, dapat, faham, okey, dan insyaAllah dikurniakan dengan markah yang bagus. Yang pertama sekali, dengar cakap. Yang kedua, okey, beri perhatian. Ini sebenarnya beri perhatian nombor 1. Nombor 2, dengar cakap. Yang ketiga, dengar buat apa yang disuruh. InsyaAllah akan jadi pelajar. Bukan saja matematik. Bagi siapa yang ambil MMAT, insyaAllah MMAT tu sekurang-kurangnya. InsyaAllah sekurang-kurangnya lulus MMAT. Okey. Ada juga yang mengatakan bahawa pelakuan ni kelas senang je. Okey, baik. Awal-awal waktu hari Isnin saya dah maklumkan kalau mereka memang seorang yang power lah sangat. Okey, dalam math, okey, ini bukan platform yang sesuai sebab kita ajar sesuatu yang paling basic. Asas. Nama pun asas matematik. Sebab daripada asas inilah kita boleh selesaikan banyak perkara. Careless mistake, kan selalu berlaku. Careless mistake, bukan careless whisper. Careless mistake berlaku sebab asas matematiknya lemah. Okay? Alright. Baik, kita tengok jawapannya sekarang. Apakah jawapan bagi soalan? Baik. Okay. Dapat lihat je jawapan ini. Saya nak anda beri anda type perkataan saya berjaya. Itulah jawapannya. Okay, type sekarang siapa yang betul. Saya berjaya, cikgu. Alright, okay. So, saya perhatikan. Wah, okay, ramai. Alright. Okay. Baik, adakah anda dapat mendengar suara saya dengan jelas? Okey, saya berjaya. Okey, alright. Saya berjaya, cikgu. Saya berjaya. Alhamdulillah. Okey. Alright, ini Nerosini. Nerosini daripada sekolah menengah Juase ya.
Cuba respon sikit Norshini ya. Yeah. Norshini. Tak sebab saya baca nama betul-betul. Alright. Okey. SMK Juaseh. Alright, selamat datang Mirosini. Okey. Mirosini ya. Yeah. Okey, so antara orang. So seperti yang saya bagi tahu tadi, kelas kita setiap hari. Okey, setiap hari. Hari ini ialah hari yang keempat. Bagi siapa yang belum sempat menonton, okey, ataupun terlepas bahagian pertama, bahagian kedua, bahagian ketiga, hari Isnin, Selasa, Rabu, semalam dan akhir sekali, boleh join dalam grup kita sama ada Telegram ataupun Google Classroom. Dua-dua saya akan uploadkan video YouTube. Okey, apa yang anda tinggal. Jadi anda tak akan tertinggal lah. Okay, cuma anda tidak ada dalam real time. Maksudnya kita tak boleh bercicat sendiri sebab apa, itu adalah rakaman. Baik. Baik, kita teruskan dengan soalan seterusnya. Sebab saya tengok ramai tulis saya berjaya. Right? Saya berjaya. Okey, baik. Teruskan soalan seterusnya. Soalan nombor 79 telah pun selesai kita buat. Kita pergi ke soalan nombor. Ini soalan yang menarik. Soalan nombor 80 ni. Ini adalah soalan yang selalunya. Cikgu, saya soalan ni memang saya tak buat, cikgu. Saya tak faham apa yang dia nak. Inilah soalannya. Okey, soalannya berbunyi begini. Right? Sama-sama kita bacakan. Okey. Kat sana pun walaupun mikrofon not, baca kuat-kuat. Okey, biar satu rumah boleh dengar. Tuliskan persamaan linear bagi bilangan apple di atas pokok P adalah 20 biji kurang daripada pokok Q. Jumlah apple di atas kedua-dua pokok ialah 100 biji. Macam mana nak buat ni cikgu? Tak tahulah. Alright, okey. Ulang balik. Dia kata, tuliskan persamaan linear bagi bilangan apple di atas pokok P adalah 20 biji kurang daripada pokok Q. Jumlah apple di atas kedua-dua pokok ialah 100. Siapa yang sebelum ini rasa pening apabila nak buat soalan seperti ini? Okey. Kalau pening, type peninglah cikgu. Alright. Saya dah tengok berapa ramai yang dapat saja soalan seperti ini. Dia macam, alahai, macam mana nak buat? Saya nak tengok respon anda sekarang. Kalau rasa macam pening, peninglah cikgu. Cuba type siapa yang ke soalan ni, no problem. Kalau no problem, tak payahlah kita buat soalan ni. Okay, saya nak tengok. Siapa yang rasa macam apabila dapat soalan seperti ni, dia rasa pening. Type pening sekarang. Tak ada respon ni. Nampaknya macam semua okey je. Alright, peringlah cikgu. Okay, alright. So, kita tengok sebenarnya soalan ini cukup-cukup mudah. Apa? Cukup-cukup mudah. Apa? Cukup-cukup mudah untuk kita selesaikan. Baik, okay. Kita cuba tengok objek yang pertama yang perlu saya tunjukkan dulu sekejap ya. Ada orang nak join, saya kena approve dulu. Alright, okay. Baik. Sekarang kita tengok macam mana kita nak selesaikan. Okay, macam mana kita tengok. Bagaimana selesaikan. Okay. Bilangan apple di atas pokok P adalah 20 biji kurang daripada bilangan apple atas pokok U. Mula-mula, lepas tu dia beritahu jumlah kedua-dua ialah 100. Maksudnya kita tahu bahawa ada dua pokok. Satu pokok P, satu pokok Q. Apa yang kita perlu buat ialah kita buat dalam bentuk ini yang saya tunjukkan ialah cara yang mudah untuk kita faham. Kita buat dalam bentuk jadual. Okey, mula-mula buat dua ruang seperti ini. Tak perlu ni tengok dulu. Okey. So maksudnya kenal pasti objek kita dulu. Apa objek yang kita ada? Objek kita ialah pokok. Dan berapa pokok kita ada? Ada dua. Jadi buat dua jadual. Satu buat dua kotak lah maksudnya. Satu pokok P, satu pokok Q. Okay. Setakat ni faham tak? Saya takut ada yang tertinggal. Kalau faham, type faham cikgu. Saya nak tengok dahulu sebelum saya mulakan. Okay.
sebab ada dua objek, mesti buat dua jadual ataupun dua kotak. Okey. Baik. Kalau faham, tulis faham dahulu, saya nak pastikan setiap orang faham. Alright, bagus. Okey. Ada lebih kurang dalam, okey, faham, faham. Alright, saya tunggu lagi beberapa orang. Saya takut ada yang faham, memang faham. Yang tak faham tu diam. Saya pasti, saya nak pastikan semua faham. Setiap kali ya. Oleh sebab kita ada dua objek, maka kita buat dua kotak ataupun dua jadual sini dan masukkan perkataan, masukkan objek tersebut. Dalam kes soalan ini, objeknya ialah pokok P dan pokok Q. Baik, okey. Sekarang, apabila kita dah buat jadual ini, sekarang ni kita akan keluarkan satu pemboleh ubah. Okey, seperti yang saya beritahu sebelum ini, dalam soalan tadi, suatu nombor kita gantikan dengan X. Saya pun guna X. Okey, X. Jadi, dalam soalan ini, dia kata bilangan apple kata pokok P adalah kurang 20, adalah 20 biji kurang daripada pokok Q. Baik, sekarang saya nak anda beri jawapan. Mana pokok yang lebih banyak buahnya? P atau Q? Okey. Pokok P adalah 20 biji kurang daripada pokok Q. Maksudnya, mana lebih banyak? P atau Q? Soalan saya, yang lebih banyak? P atau Q? Yes, okey. Nampaknya, dah ada. Nampaknya dah ada jawapan. Okey, Q. So, jawapan anda adalah betul. Alright, jawapan anda adalah betul. Okey, baik, bagus. So, sekarang kita teruskan. Oleh sebab kita menggunakan pemboleh ubah X tadi, maka inilah kita buat. Ha. Oleh sebab dia kata kurang, kita ada saja perkataan kurang, kita gunakan tolak. Ha. Dalam kes ini, kita anggapkan oleh sebab pokok yang paling banyak ialah pokok Q, kita letakkan Q itu sebagai X. Okey. Dan pokok P adalah kurang sebanyak berapa? 20. Jadi kita tulislah X tolak 20. Okey. Saya ulang sekali lagi. Pokok paling banyak adalah apa? Pokok Q. Pokok Q yang paling banyak tu kita letak X. Kenapa kita letak X pada pokok Q? Sebab perkataan digunakan ialah kurang. So, maksudnya pokok P, X tadi kita kena kurangkan 20. Setakat ni kalau faham bagi saya 3 thumbs up. Kalau faham, beri saya 3 thumbs up. Okay. Saya nak tengok dahulu respon. 3 thumbs up. Alright, Rabiatul 3, Nurul Amira, Nurul, okay. Siapa? Rashidah. Amirul Haikal, okay. Baik, so maksudnya faham. Okay, ilang ulang balik. Nampak macam saya terangkan beberapa kali tapi saya nak anda faham. Okay, ada berapa objek? Ada 2 objek. Apa objek tu? Pokok P dan pokok Q. Jadi apa kotak kita buat? Kita buat 2 kotak. Baik. Tengok. Antara P dengan Q. Pokok mana yang paling banyak? Okey, pokok yang paling banyak. Kenapa saya kata paling banyak? Sebab dia menggunakan perkataan kurang sini. Yang paling banyak tu letak X. Maka yang kurang tu letak X tolak 20. Jadi soalannya yang diberi kat sini ialah jumlah apple ke atas 2-2 pokok ialah 100. Apa maksud jumlah? Maksud jumlah ialah jumlah pokok P ditambah dengan pokok Q sama dengan 100. Jadi akhirnya kita akan dapati bahawa persamaan linear yang kita akan tulis seperti itu. X tolak 20 ialah ada pokok yang ada pada pokok P tambah X yang ada pada pokok Q sama dengan 100. Right. Okay. Kalau faham setakat ini. Kalau tak faham, saya akan ulang. Kalau faham, saya nak anda type faham cikgu. Okay. Supaya saya dapat maklumat bahawa apa yang saya ajar setakat ini, anda jelas dengan penerangan saya. Faham cikgu. Alright. Okay. So, saya anggap semua faham. Okay. Ada izin tanya. Letak 2-2. Apa tadi? Tak sempat saya baca. Izri tanya apa tadi? Letak 2-2. Apa Izri?
letak dua-dua, letak dua-dua kerja, dua-dua X. Ya, betul-betul. Kita gunakan formula upah kita ialah kita guna X. Nak guna huruf lain pun boleh. Tetapi jangan pening, saya lebih suka X. Okey, kalau tak A ke B ke terpulang sebenarnya. Tapi buat X je lah, senang cerita. Alright, buat X sahaja. Okey, baik. Jadi akhirnya, inilah persamaan linear yang kita bentuk. Alright, dan saya perhatikan semua faham. Baik, apabila kita dapat ini, amat penting dalam kelas kita sebelum ni, kita ringkaskan. Okey, kita ringkaskan. Macam mana kita ringkaskan? Cuba perhatikan. Okey. X. X. Apa kita buat? Kita gabungkan. X tambah X. Jadi, oleh sebab ini operasi tambah ya. Bukan operasi darab, operasi tambah. Jadi, X tambah X jadi 2X. Okey. Kemudian yang nombor tu tinggalkan sajalah. Tolak 20 ini. Sama dengan 100. Kemudian teringkaskan lagi. Kalau dia nak kecilkan. Tapi sebenarnya kat sini pun dah okey. Right? Kenapa kita perlu ringkaskan? Sebab sini X, sini pun X. Agak janggal kalau kita biarkan jawapan kita macam yang saya highlight ni saja. Okey. So yang mana yang ada sebutan X, kita sekalikan. Kalau ikutnya kita boleh ringkaskan lagi. Okey, tak apa. Yang penting anda faham dahulu macam mana nak buat. Baik, ulang. Nombor satu, kita lihat apakah dia punya objek. Okey, apakah objek yang ada. Dalam kes ini, objeknya lah pokok P dan pokok Q. Jadi, kita buat jadual. Okey, nombor satu apa? Kenal pasti objek. Saya nak anda tulis dalam teks sekarang. Nombor satu, kenal pasti objek. Alright. Nombor dua, okey, tuliskan formula upah. Nombor tiga, okey, buatlah operasi apa yang disuruh. Alright, okey, so itu dia punya guideline kita. Right, okey, kita beralih. Saya harap anda telah pun faham sebab saya dah tanya tadi, semua dah faham. Kita beralih pada soalan nombor 81. Okey. Soalan 81. Bagi kita tengok soalan 81. Bagaimana? Mana soalan 81? Okey. Sekarang ni saya nak anda buat sendiri. Tapi sebelum buat, saya beri sedikit panduan. Okey? Baik. Kotak X mengandungi 45 biji oren. Bilangan oren di dalam kotak Y adalah 3 kali ganda bilangan oren di dalam kotak Z. Jumlah bilangan oren di dalam ketiga-tiga kotak ialah 21 biji. Okey. Baik. Abaikan dulu soalan cari bilangan oren tu. Okey. Saya ulang sekali lagi. Kotak X mengandungi 45 biji oren. Bilangan oren di dalam kotak Y ialah 3 kali ganda bilangan oren di dalam kotak Z. Jumlah bilangan oren di dalam ketiga-tiga kotak ialah 121. Soalan saya, berapa objek kita ada? Yes. Okey, berapa objek kita ada? Berapa objek? Yes, ada dah jawab tu. Okey, kita ada 3 objek. Maksudnya, berapa kotak kita kena buat? Kita kena buat 3 kotak. Dalam setiap kotak kita tulis apa? Kotak yang pertama tulis apa, kotak kedua tulis apa, kotak ketiga tulis apa. Baik, buat sekarang. Buat sekarang. Okey, nanti kita semak jawapannya. Okey. Baik. Alright, semua dah buat. Okey, maksudnya kita perlu ada 3 kotak ataupun 3 jadual. Kotak X, kotak Y, kotak Z. Baik, sekarang dah buat kotak tersebut. Di bawah kotak X, kita nak tulis apa? Apa soalan dia tadi? Soalan daripada penyataan soalan tadi, kotak X ada 45. Jadi bawah kotak X tu, simple je. Tulis 45. Kemudian, bilangan oren dalam kotak Y adalah 3 kali ganda bilangan oren dalam kotak Z. Kali ini, kita gunakan X. Okay, X huruf kecil. Macam tadi, kita buat X. Buat huruf A ke P, Q supaya terpulang. Tak ada masalah. Tetapi, macam mana kita nak tulis? Bilangan oren dalam kotak Y adalah 3 kali bilangan oren dalam kotak Z.
Maksudnya X, X tu kita nak letak dalam kotak Y atau kotak Z? Kita nak tengok jawapan dulu. X, okay, dia kata dalam soalan ni bilangan oren di dalam kotak Y adalah 3 kali ganda bilangan oren dalam kotak Z. Okay, jadi 3 kali ganda, itu maksud dia. Jadi dalam kotak Z ataupun kotak Y, kita nak tulis X. Dekat mana nak letak? Dalam kotak Y ke dalam kotak Z? Tapi dalam ayat ni dia kata kotak Y adalah 3 kali ganda. Maksudnya kita letak X dalam kotak Z. Yes. Alright. Okay. Perlu atau tidak saya terangkan sekali lagi? Yang tulis di badan. Pastikan anda mute, ya. Anda mute video mikrofon anda. Setiap siapa yang kita ada sedikit gangguan, pastikan anda mute, ya. Pastikan anda mute mikrofon anda. Alright, okay, bagus. Mungkin turn on. Okay, mungkin turn on. Okay, baik, sekali lagi ya. Kita ada 3 objek, kotak X, kotak Y, kotak Z. Kemudian kita bagi tahu bahawa dalam kotak X kita ada 45. Jadi tulis saja 45 dalam kotak X. Manakala yang seterusnya dia kata kotak Y adalah 3 kali ganda. Maksudnya kalau kita nak buat pemboleh ubah yang kita nak letak, kita letaklah X tu dalam Z. Kenapa kita letak X tu dalam Z? Supaya dalam kotak Y kita boleh tulis 3X. Sebab 3 kali ganda kan? Itu maksudnya. So akhirnya kita dapat seperti ini. Alright, okay. Tugas seterusnya. Dia kata jumlah bilangan oren di dalam ketiga-tiga kotak ialah 121. Sekarang saya nak semua sekali cek saya macam mana nak tulis. Bila kita dah dapat ni, macam mana kita tulis 45, nak kaitkan 45, nak kaitkan dengan 3X, nak kaitkan dengan X. Okey, jumlahnya 121. Cuba tulis dalam chat anda sekarang. Okey. Okay, nampaknya. Alright. Okay, bagus, bagus. Okay, saya tunggu lagi. Saya nak semua, semua. Alright. Okay. Okay. Tak tulis dia persamaan saja. Okay. Ni Roshini pun dah menjawab-jawab. Bagus, bagus, bagus. Alright. Okay. Baik, saya dapati bahawa semua dapat jawab dengan betul. Cuma kali ini, oleh sebab kita dah tulis dalam bentuk yang kita fahami, kita perlu ringkaskan. Okey. Macam mana kita nak ringkaskan? Simple saja, saya tunjuk saja. Alright. So yang apa yang menjawab tu, saya ucapkan tahniah. Saya tengok semua dah faham macam mana nak selesaikan soalan yang ada ayat matematik seperti ini. Selepas ini, saya harap anda tak bermimpi ngeri untuk menjawab soalan yang bentuknya ayat. Gunakan kaedah, kena pasti objek, kemudian apa yang ditempat ialah kita tulis dalam bentuk jadual ataupun kotak. Kalau ada tiga, tigalah kotaknya. Kemudian masukkan X sebagai pemboleh ubah. Okay, nak guna huruf lain pun boleh, itu pulang, tak ada salah. Tapi saya lebih suka X. Alright, okay. So tadi yang saya tanya tadi, semua telah pun berjaya menjawab. Ini yang kita buat 45 tambah 3X tambah X sama dengan 121. Dan seperti biasa kita ringkaskan dahulu. Okay, 45. Okay, 45 tak ada masalah. 3X dengan X kita boleh campurkan jadi 4X. Okay. Soalan asalnya ialah apa? Soalan asalnya ialah cari bilangan oren yang terdapat di dalam kotak Y dan kotak Z. Itu. Okay. Yang kita tahu kotak X 45. Kotak Y ni berapa? Kotak Z ni berapa? So apa yang perlu kita buat? Kita kena cari nilai X. Okay. Baik, saya tunjuk dahulu macam mana kita buat. Okay. Ini akhir sekali. 45 tambah 4X sama dengan 121. Okay. Kita terus ringkaskan. Dia jadi macam mana? Dia jadi macam ni. Okay. Alright.
45 tadi, sebelah kiri, kita apa yang kita perlu lakukan ialah, okay. Kita nak supaya kita dapat, apabila kita nak selesai soalan, kita mesti dapatkan nilai X. Alright. So, kita nak tinggalkan 4X saja sebelah kiri. Apa maksud sebelah kiri kanan ni? Tanda sama dengan ini adalah merupakan sempadan sebelah. Ini ialah sebelah kiri. Ini semua ni sebelah kiri. Okey. Manakala ini sebelah kanan. Alright. Baik. Oleh sebab kita nak mencari nilai X, sebab kita nak tahu berapa biji dalam kotak yang kita tahu X, Y dengan Z tadi. Okey. Apa yang kita kena buat ialah kita nak hapuskan ataupun kita nak nyahkan kau 45 daripada sini. Apa yang kita buat? Kita kena tolak 45 ni. Okey, kita tolak 45. Okey. Apabila 45 tolak 45 jadi apa? Kosong kan? Jadi tinggallah 4X. Oleh sebab sebelah kiri kita tolak 45, sebelah kanan pun kita kenalah tolak 45. Okay. Right. Saya ulang sekali lagi. Apa sebenarnya kita buat? Okay. Baik. Kita nak supaya sebelah kirinya hanya ada X. Okay. Tapi setakat ni yang tak berkenaan ialah 45 ini dan juga 4 ini. Tak berkenaan sebab kita nak sebelah kiri hanya ada X. Ataupun perkataan diguna ialah X sebagai perkara rumus. Jadi, dalam kita nak menyelesaikan ini, kita kena fikirkan, kita kena nyahkan dahulu 45 dahulu. Ingat, pada hari kedua kita belajar tentang kuda tor. Kuda tor maksudnya kita selesaikan kuda tu, ku ialah kurungan, de tu ialah darab bahagi, tor ialah tambah tolak. Tetapi dalam kes seperti ini, kita kena buat balik. Kita kena selesaikan kena tambah tolak dahulu. Kemudian baru darab bahagi. Alright. Okey, dalam kes ini kita nak nyahkan dahulu 45, maka kita tolak saja 45. Oleh sebab 45 tolak 45 jadi kosong, maka kita akhir kita hanya tinggal 4X. Tapi kita kena ingat kalau sebelah kiri ini ialah sama dengan sebelah kiri ialah tolak 45, kita dah tolak 45, pastikan sebelah kanan juga kita kena tolak 45. Sebab itulah kita dapati bahawa jawapan langkah seterusnya seperti ini. Alright. 45 tolak 45 dah habis, tinggal 4X sebelah kiri. Sebelah kanan kita selesaikan, kita 121 tolak 45, maka kita dapat 76. Dan akhir sekali, ingat, sama juga 4X sama dengan 76, kita nak X sebagai perkara rumus, apa yang perlu kita buat, kita kena bahagi dengan 4 supaya tinggal X saja. Oleh sebab sebelah kiri ini ialah sama dengan, okey, ini sebelah kiri, ini sebelah kanan. Maka bahagi dengan 4, dua-dua belah pun bahagi 4, X sama dengan 19. Baik. Jadi kita dah tahu X sama dengan 19. Okey, setakat ni saya tanya, apabila setakat ini X sama dengan 19 ni, saya nak tengok jika anda faham apa yang saya tunjukkan. Beri tanda senyuman. Okey, beri tanda senyuman. Satu cukup. Ayam-ayam-ayam. Okey, setakat ni faham. Kalau tak pernah tengok, tak berapa banyak tanda senyuman tu, jadi maksudnya kita termasuk ulang balik. Okey, saya nak tengok berapa ramai yang beri tanda senyuman yang dia faham. Alright. Saya, okey, dah ramai. Okey, saya anggap semua dah faham. Teruskan dengan, okay, ingat X sama dengan 19, maka kita tengok balik ke kotak tadi. Jadi soalannya apa tadi? Cari bilangan oranye yang terdapat dalam kotak Y dan kotak Z. Maka kita dah tahu X ni ialah 19. So kalau dekat maksudnya darab 19. Okay. Ini juga 19. So, kita dah pun menjawab soalan yang diberikan. Kotak Z ada berapa biji oren? 19. Kotak Y ada berapa biji oren? 3 darab 19.
Jawapannya ialah, ingat. Macam mana buat? Kelas kita yang pertama. Okey, bagi siapa yang mungkin tak sempat masuk kelas yang pertama, okey, macam mana kita nak darab 3 dengan 19? Kita fikirkan macam ni. 19 ni dekat dengan nombor 20. Okey, saya ulang sekali lagi. 19 ni dekat dengan nombor 20. Jadi, kalau kita nak ambil 19, memang kita boleh nak kira terus. Tapi saya, kita cuba fikir macam mana kita nak selesaikan dalam kepala. Nak ambil 20. 20 dan 3 ialah 60. Okey, 60. Jadi, oleh sebab 20 dengan 19, 1 saja. Jadi, 1 darab 3, 3. Maksudnya, 60 tolaklah 3. Jawapannya apa? 57 biji oren yang ada dalam kotak. Why? Okey. 57. Alright. Okey. Bagi siapa yang mungkin keliru tadi. Okey. Kenapa nak cikgu buat 3 dan kenapa ambil 3 dan 20? 20 ni sebab kenapa saya ambil 20? Sebab 20 paling dekat dengan 19. Dan 20 lebih mudah darab dengan 3. Okey. Itu. Kalau tak berapa jelas, tengok balik YouTube kelas kita yang pertama. Kelas kita yang pertama, part 1. Okey, itu saya dalam kelas kita yang pertama tu saya beri perkongsian macam mana kita mendarab dengan pantas tanpa menggunakan kalkulator. Okey, so bagi siapa yang terlepas tu, pastikan anda tonton YouTube part 1. Okey, tonton YouTube part 1. Baik, sekarang saya nak bagi tugasan kepada anda. Okey, tugasan kepada anda. Soalan yang terakhir sebelum kita bersurai. Kalau anda dapat jawab soalan ini, maka anda merupakan pelajar yang telah faham apa yang kita buat. Baik, saya bagi masa 2 minit. Okey, 2 minit. Saya bacakan dulu soalan dia. Haikal ada beberapa biji guli. Bilangan biji guli Arif adalah 16 biji lebih daripada Haikal. Okey. Jumlah guli yang dimiliki oleh mereka berdua ialah 100 biji. Tentukan. Salah ni. Okey, saya betulkan sekejap. Tentukan bilangan guli yang dimiliki oleh Haikal dan Arif. Okey. Saya bagi masa 3 minit lah. 3 minit. Okey, sekarang ni seperti biasa, berapa objek kita ada? 2. Yes. Objek pertama apa? Haikal. Objek kedua ialah Arif. Okey, 3 minit bermula dari sekarang. Cuba selesaikan sebab akhirnya kita nak tentukan bilangan guli yang dimiliki oleh Haikal ada berapa biji guli, Arif ada berapa biji guli dan jumlah kedua-duanya Arif dengan Haikal ialah 100. Okey, cuba buat. Mula-mula buat kotak. Kemudian dalam kotak yang pertama tulis Haikal. Kotak yang kedua tulis Arif. Okey, kemudian teruskan. Okey, 3 minit saya berikan. Bermula dari sekarang. Right? Saya tak kacau. Okey, saya tunjuk soalan saja. Tengok ya soalan ni. Okey, cuba buat. Right? Saya nak semua buat. Okey, saya nak jawapan daripada semua yang menyertai kelas kita pada hari ini. Okey, dan saya percaya semua dah boleh buat. Okey, dah tak ada dah perkataan igawan, perkataan takut dan sebagainya. Alright? Okay, so silakan. Jomek telah pun bermula. Okay. Masa tinggal 2 minit. Muzik bagus juga kan? Nanti saya fikirkan penambah kebaikan, ya, penambah kebaikan. Alright, okay. Tinggal belum lagi, okay, belum lagi. Okay. Teruskan. Okay. Soalan akhir ialah kita nak tahu berapa bilangan guli yang ada pada Haikal dan berapakah bilangan guli yang ada pada Arif.
Jadi akhirnya saya nak anda dalam chat, Ekal sama dengan berapa biji guli, Arif sama dengan berapa biji guli. Itu jawapan akhir yang saya nak. Saya tengok ada dah mula nak respon. Alright, good, good, good. Okay, dah ada dah respon. Okay. Okay, kita tunggu beberapa masa. Yes, satu minit lagi. Satu minit lagi. Ada masa lagi. Saya nak semua sekali. Semua sekali jawab. Alright, semua sekali jawab. Pak 45 saat. Okey. Yang ada berapa orang ni? Okey, tak apa. Saya percaya dia masih lagi buat. Saya nak anda buat. Okey, Azam pun dah pun menjawab Nurul Hazwani. Alright, okey. Okey, dah mula ramai dah. Okey. Khalida dah pun menjawab. Belum lagi, belum lagi. Ada dah. Alright, dah. Khalida dah pun menjawab. Irsyad Syazani dah pun menjawab. Azhar, Ayu, Nirosini. Okay, Nirosini, Haikal. Okay, 42. Satu lagi, satu lagi. Haikal, Arif berapa? Arif, Nirosini. Arif berapa? Okay, Hakim dah pun menjawab. Okay, baik. Alright, kita tunggu. Tinggal masa lagi, 10, 9, 8. Saya nak semua menjawab. Eh, saya nak semua menjawab. Alright, masa pun habis. Okay, mari kita tengok jalan kerja. Okay, saya percaya jalan kerja masing-masing hampir sama. Okay, ada dua kakak, satu Haikal dan satu lagi Arif. Okay, X. Lepas tu oleh sebab lebih, maka kita ambil H, Haikal sebagai X, Arif sebagai X tahun 16. Okay. Dan campur 100. Sekali kita kena cari dahulu nilai X. Nilai X ialah okay, akhirnya kita dapatlah nilai X sama 62. Maka 62 adalah milik Haikal, manakala tambahlah lagi 16. So tanya, tanya, tanya bagi si yang dapat. Okey, saya nak anda type nama anda. Type tanya nama anda. Kalau nama dia Ayu, tanya Ayu pada diri sendiri. Check sekarang. Itu ialah self rewarding. Okey, tulis type sekarang. Tanya. Tanya itu nama anda sendiri. Saya nak jika betul saya tanya nama anda sendiri. Alright. Ada yang belum resmi? Tanya Hakim, tanya Khurashan, tanya Ekal, tanya Rashika, tanya Irsyad. Okey, tanya, tanya, tanya. Tepuk untuk anak. Alright. Okey. Baik. Jadi tamatlah pelajaran kita pada hari ini. Esok kita akan masuk, wah, itu menarik, okey. Esok adalah kemahiran graf. Okey, kemahiran graf. Jadi untuk kelas esok, saya minta anda tak perlu graf, tak payah. Anda hanya perlu ada buku nota ataupun kertas A4 yang terpulang, tak ada masalah. Tak perlu ada kertas graf. Sebab itu lebih kepada kemahiran graf. Maksudnya kemahiran, bagaimana sebenarnya kita nak graf? Dalam ada berkaitan dengan algebra, ada berkaitan dengan algebra. So, terima kasih banyak-banyak sebab anda melayan dalam asas matematik 4 pada hari ini. InsyaAllah so, kita jumpa dalam part 5, okay, yang kelima. Jangan lupa, yang pertama sekali pastikan anda telefon mendaftarkan diri anda dalam Google Classroom, okay, matematik. Yang perlu anda lakukan ialah masuk dalam bit.ly, okay, /DL Cikgu Azra, okay. Dan bagi yang belum masuk dalam grup Telegram, type bit.ly /, okay, plus admin, okay, plus admin, okay.
Saya tinggalkan anda dengan maklumat tadi. Okey, anda masih lagi menonton soalan ya. Okey, baik. Saya kena stop sharing dahulu. Okey, saya tinggalkan anda dengan bahagian maklumat pentaran Google Classroom dan juga kaitan dengan Telegram. Okey. Alright. So, akhir sekali saya ucapkan terima kasih kepada pastikan berjumpa lagi itu dan saya minta satu minta komen okay, dalam Telegram tentang pembelajaran kita pada hari ini. Right? So, dengan kata-kata itu, bila taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.